Perkembangan semasa banjir di beberapa negeri. Setakat ini, situasi banjir dilaporkan semakin pulih. Di Batu Pahat, Johor, situasi banjir beransur pulih setakat 3 petang. 99 penduduk terjejas daripada 25 keluarga masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Gading. Kenyataan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah memberitahu angka berkurangan berbanding 131 penduduk terjejas melibatkan 33 buah keluarga tengah hari tadi. Kawasan terjejas antaranya Taman Sri Pancur, Kampung Baru Sri Gading, Kampung Sengkuang, Pekan Sri Gading dan Kampung Sri Tanjung. Tiada amaran ribut petir dikeluarkan dan keadaan ketika ini masih terkawal.